Selamat menunaikan ibadah puasa kepada semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai guys, hari ini nak masak soto ayam. Bahan-bahan dia adalah nasi impian telah direbus, bawang merah, bawang putih, 3 sekawan serai, biji ketumbar, jintan putih, jintan manis, serbuk kunyit, halia, ayam yang telah dipotong 4, bawang goreng, kacang tanah, daun sup, tauge, suun. Inilah bahan dia. Jom kita mula masak. Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula buat kuah dulu. Masukkan biji ketumbar, jintan manis, jintan putih, kacau sehingga naik bau. Setelah naik bau, angkat dan sejukkan. Setelah sejuk, masukkan ke dalam blender. Masukkan air sedikit. Blender sehingga hancur. Setelah hancur, ketepikan. Masukkan bawang putih. Masukkan bawang merah besar. Masukkan halia. Masukkan serai. Masukkan air sedikit. Blender sehingga hancur. Setelah halus, ketepikan. Sekarang nak buat buncit dia. Masukkan semua bahan yang telah diblend tadi ke dalam kain kasa. Setelah masukkan semua bahan, ikat ketat supaya dia tak bocor. Setelah ikat ketat, potong lebihan kain ke tepikan. Jom mula masak. Mula masukkan minyak secukupnya untuk menumis. Setelah minyak panas, masukkan 3 sekawan. Kacau sehingga naik bau. Masukkan hirisan bawang putih. Kacau sehingga naik bau dan keperangan sedikit. Masukkan bawang merah. Kacau sehingga naik bau. Setelah naik bau, masukkan serai yang telah dititik. Kacau sebati. Masukkan buncit yang telah kita buat tadi. Masukkan air untuk kuahnya. Untuk air tiada sukatan. Boleh ikut nak kuah banyak mana. Masukkan ayam. Masukkan serbuk kunyit sedikit. Kacau sebati. Biarkan dia mendidih. Masukkan garam secukup rasa. Kacau sebati. Biarkan mendidih. Setelah mendidih, angkat ayam yang telah dimasukkan tadi. Kacau sebati. Okey, kuah kita dah siap. Goreng ayam. Setelah ayam masak, tuskan minyaknya.
goreng bergedil. Setelah bergedil masak, angkat, tuliskan minyaknya. Goreng kacang tanah. Goreng suun. Biarkan dia kembang di dalam minyak yang panas. Setelah kembang, angkat, tuliskan minyaknya. Cara penyediaan. Potong nasi impit. Letakkan tauge. Letakkan bergedil. Letakkan ayam yang sudah dicarit tadi. Letakkan kuah sup. Letakkan kacang tanah. Letakkan daun sup. Letakkan bawang goreng. Letakkan sambal kicap. Sambal kicap ni ikut banyak mana dan ikut tahap kepedasan masing-masing. Air sekali, letakkan suun goreng. Dah siap. Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba semua. Jumpa makan semua. Soto ni sedap, berasa rempah, isi dalam dia pun banyak. Resepi soto ni memang sedap, korang patut try. Thank you for watching, jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Jangan skip iklan. Thank you, bye.